Kalau nak apa? Kalau nak apa? Kalau ni malah jangan aku tuni. Tuni ke? Tunggu. Biar tuni tadi. Kalau lah, nombor musuh. Aro kalau cuci. Cuci sih aro. Ini biar kami punya. Cikgu biar malu cuci baju. Aduh, angsa tu. Olha o que eu acho.
妈。 那中午打算去别的，你得下班了。 Akan memberi ke mana ni? Kita nak generer dan perkasi uranya. Pintar korek.
Chandra Babu. What ticket is it? I think the grandmother would join your cab lock with you, Nero. What was my daddy is after? Yeah, what was your proper your so door birthday? Okay, now. I'm not sure.